macam solat dekat sini. Maknanya kalau solat dekat sini, sama je kita macam solat dekat Masjid Insya Allah, kan, dekat Masjid Kemaman. Cumanya dia ada sedikit sejarah, Masjid Jin ni, kan, ketika mana Nabi SAW daripada rumah dia tadi tu, datang ke sini bersama dengan Abdullah Ibn Mas'ud dan beberapa orang sahabat-sahabat yang lain. Pada ketika itu, Nabi melakukan solat subuh berjemaah di sini. Sebelum itu, jin ataupun iblis ni dia boleh mencuri maklumat daripada langit, kan? Dia boleh dapatkan nasib, dia tahu taubat dan qadar seseorang tu dua lain, kan? Klok tahu Masjid Al-Haram. Antara dalam satu riwayat hadis yang agak kuat juga, hadis itu mengatakan baca surah Ar-Rahman di dalam masjid ini. Dan ketika membaca surah ini, maka jin-jin dan iblis ni yang cuba nak dapatkan apa, nak dapatkan maklumat tentang nasib seseorang, tak boleh. Dia tak boleh nak ambil. Jadi mereka pergi mengadu kepada ketua mereka, iaitu iblis. Tanya kepada iblis, kan, dia orang tak dapat nak juri maklumat tentang nasib seseorang. Akhirnya iblis semua cuba pergi round dan cuba tengok dekat mana mungkin ada sesuatu yang berlaku. Jadi jin sampai di situ, kan, melihat kembali. Rupanya dia kata ada beberapa ayat Al-Quran yang dibaca tu yang lebih kuat. Satu hari bila Nabi berdakwah di kawasan ini, kebanyakan orang-orang kafir menolak, menolak dakwah Nabi. Dan mereka datang jumpa Nabi, kalau betul kau ni Nabi dan Rasul, kau datangkan satu bukti. Dan Nabi berdoa, ya Allah, kau tunjukkan aku satu bukti, kan, satu bukti yang bahawa aku ini Nabi dan Rasul. Dan selepas ini, kalau orang-orang kafir tak nak ikut agama Islam pun, aku tak kisah. Dan Nabi, Allah Ta'ala perintahkan Nabi panggil pokok, kan, pokok tu datang sini, pokok tu datang ke sini. Dan Nabi semua patah balik pokok tu ke sana. Patut jadi nampak Nabi dengan nama masjid mati. Dan selepas itu Nabi dah tak hirau dah, kan, maksudnya Nabi dakwah-dakwah, orang tu tak nak ikut Islam pun biarlah, sebab bukti mukjizat. Kiri bus stop dengan taxi stand tu clock tower, dan opposite ialah tempat masjid yang kita nak pergi ni. Ah, tu dia masjid dekat dengan dia jambat.